Saboy ke daerah Tutong. Ya, Assalamualaikum Ernie. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi rakan berdua di sana. Selamat pagi kembali. Ernie, apa kabar? Alhamdulillah sihat walafiat. Yang bertugas pagi ini pun semuanya sihat ya. Ya, Alhamdulillah. Jadi Ernie, kita percaya kalau di daerah Tutong, sebut saja daerah Tutong, mesti pulut panggang. Tapi kalau Ernie sendiri boleh dah mengungsikan, kita percaya kan Ernie selalu membuat package program ni orang kata ni ke pelusuk daerah Tutong. Betul. Jadi kalau Puak Tutong saja, apa di antara menu menjadi kegemaran mereka ataupun yang sinonim dengan Puak Tutong? Ya, kalau di daerah Tutongan ni contohnya saja Puak Kedayan dan juga Puak Dusun ya. Ada agak sedikit sama juga makanan puak tersebut. Tetapi kalau Puak Kedayan saya lebih gemar dengan kelupis sulang ataupun dalak yang dibakar yang dipacak dengan kayu. Ada perbezaan barangkali ataupun sama dengan memang sama dengan yang Denny tadi kongsikan ya. Itu di antaranya. Ini sebenarnya perlu petani tahu apa makanan-makanan ataupun menu-menu ini bukan saja untuk petani masyarakat ataupun rakyat di negara ini, tapi adalah pengenalan untuk pelancong yang datang ke negara kita. Itulah sebenarnya antara intipatinya yang perlu petani berikan kepada umum. Baik, kita percaya banyak pengisian yang akan dibawakan dari daerah Tutong. Kami serahkan kepada Ernie, silakan. Baik, terima kasih Atul dan Mahira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Alhamdulillah kita dapat bersua auda lintas langsung dari daerah Tutong seperti biasa akan memberikan beberapa info semasa mengenai dengan kegiatan-kegiatan yang akan berlangsung khususnya di daerah Tutong ini. Baik, pagi ini juga istimewa kami bawakan satu bahan wawancara yang akan berkongsi mengenai dengan salah satu program yang akan dilaksanakan di daerah Tutong ini mengenai dengan Pesta Gastronomi Brunei kedua. Jadi sudah pun ada di studio bersama saya Puan Iyun selaku co-founder ataupun pengasas bersama Ecoponis Garden. Selamat pagi Puan. Selamat pagi. Sehat ya? Sehat. Alhamdulillah ya. Terima kasih kami ucapkan atas kehadiran Puan ya pagi ini. Terima kasih. Yang pasti untuk mengongsikan lebih lanjut mengenai Pesta Gastronomi Brunei kedua ini. Jadi Puan ya, boleh kongsikan sedikit sebanyak mengenai dengan program yang akan dianjurkan bersempena dengan Brunei Gastronomi Festival kedua ini dan bila sebetulnya ia diadakan? Okay, sebenarnya gastronomi tahun ini Ecoponis telah merancang untuk mengadakan program yang berkaitan dengan projek ini pada 15 hari bulan Februari ini dan kami akan mengadakan food testing dan dalam masa yang sama menyediakan pengalaman makanan yang dari komuniti bagi makan tengah hari lah tu. Jadi program ini nanti akan membawa makanan-makanan komuniti yang tersembunyi ataupun yang memang dalam keluarga ada yang dalam keluarga tu kan orang memang dari turun temurun sudahlah, cuma belum lagi berapa kita ni diberikan ataupun dieksposkan lah. Alhamdulillah ya. Dan pastinya ada objektif dan juga tujuan bagi Pesta Gastronomi Brunei ini diadakan Puan. Okey. Memandangkan kami memilih tema hidden community food itu, jadi pihak pasukan Ecoponis akan membawa beberapa makanan yang memang kita ni tahu tapi mungkin ada yang tahu ataupun mungkin yang tidak tahu juga. Jadi makanan ini selalunya memang yang selalu Ecoponis adalah bersumbarkan daripada bahan-bahan alam ataupun hutan, yang mana bahan-bahan ini kalau kita selalu ada yang pernah ketemu tutong memang ada tu, tapi jarang kita ni kan selalu bertanya tu apa macam mana memasaknya. Jadi ini adalah sebahagian yang kami bawa untuk sepanjang minggu gastronomi. Dan kita ni akan sentiasa mengubah memandangkan menu-menu itu bukan selalu terdapat, tapi berdasarkan apa yang kami dapat ataupun resource yang dapat
didapati daripada komuniti lah. Ya, Puan ya, yang pasti juga seperti yang didengarkan tadi dikongsikan, antara bahan-bahan yang digunakan ini merupakan bahan-bahan yang diperolehi daripada sumber hutan. Ya. Jadi kalau selain daripada pihak Puan sendiri mencari di hutan-hutan, mungkin ada sumber-sumber ataupun tempat-tempat lain Puan mendapatkan bahan-bahan yang digunakan untuk masakan berkenaan. Kami juga selalunya mengambil lah daripada ada yang kita ni mempunyai kebun masing-masing ataupun di belakang rumah durang kah, atau memang ada mempunyai perusahaan kebun. Jadi akan bertanyalah arah komuniti kita ni apa yang selalunya jarang orang mendapat di restoran atau di mana-mana. Jadi akan membincang sama durang dan apa cara masakan, dan kita akan olahkan di dapur ekoponis tanpa mengubah banyak lah. Sebab kita ni mau keaslian yang memang sudah diwarisi durang itu, ataupun memang cara dorang memasak, tapi mungkin dibawa dalam standard yang dari segi plating, dari segi mungkin rasanya kita ni tetap mengekalkan rasa, tapi mungkin dari segi kita ni mengubah cara penyediaan platingnya lah. Ya. Jadi bagi orang ramai yang ingin turut serta dan terlibat dengan aktiviti ini, bagaimana cara untuk mendapatkan maklumat lebih lanjut mengenai dengan program ini, Puan? Okey, bagi yang ingin merasai pengalaman makanan gastronomi 2025 yang package yang ditawarkan oleh Ecoponis, boleh mendapat update ataupun maklumat melalui IG Ecoponis Garden. Dan ada nombor yang tertera yang boleh dihubungi bagi mendapatkan detail lanjut atau bila program itu diadakanlah. Maksudnya apa package-package yang ditawarkan pada minggu-minggu yang tersebutlah. Ya, dan memang tidak dinafikan ya, sebelum ini kami juga sering membuat tinjauan ke Ecoponis Garden, membuat package program. Memang cukup unik ya, hidangan-hidangan yang disediakan oleh komuniti yang terlibat dalam mana-mana program ya. Jadi kalau Puan boleh kongsikan juga antara yang digemari oleh pengunjung, sama ada pelancong domestik ataupun luar negara, apa yang mereka gemari, jenis masakan yang unik yang ada disediakan di Ecoponis Garden khususnya? Okey. Sebagai mana yang diketahui, memang kami ada signature food yang di mana kita panggil ayam ketumbar Jawa. Jadi ayam ketumbar Jawa ni adalah ketumbar Jawa ataupun herba liar yang memang terdapat di Ecoponis. Bukan ditanam, awalnya memang tumbuh di sana, sekarang dijaga, dan ia adalah satu bahan utama bagi salah satu makan food signature Ecoponis, dan banyak permintaan mengenai dengan makanan tersebut. Dan juga kami ada menawarkan makanan bagi yang berani mencuba, dipanggil sayur ganatol. Jadi ia memang sejenis sayur hutan ataupun edible plant yang boleh terdapat di kawasan Ecoponis dan dibiarkan tumbuh oleh tanah yang dilalihkan dan tetap dibiarkan sana, dan sekiranya ingin memasak dan ada orang yang mau mencuba, akan diambil terus dan dibawa ke dapur. Memang itu antara food signature Ecoponis ya. Adanya ayam ketumbar Jawa, sayur ganatol dan banyak lagi sebetulnya. Baik Puan ya, untuk Pesta Gastronomi Brunei kedua ini, apakah harapan terhadap penganjuran yang akan diadakan ini nanti? Okey, pihak kami berharap bagi program ini bukan saja kita ni merasai pengalaman ni makanan, tapi dalam masa yang sama kita ni mau orang ramai juga menyedari mengenai tentang adanya makanan yang terdapat di negara kita ni belum lagi dapat dieksplor dan belum lagi dieksplor secara meluas lah. Dan dalam masa yang sama kita ni ingin membentuk kesedaran mengenai dengan bagaimana makanan ini kita ni preserve ataupun kita ni mau ia akan dari generasi yang akan datang masih tetap melihat makanan ini ada kan. Jadi kita juga menimbulkan mau membawa kesedaran mengenai dengan pentingnya menjaga alam sekitar yang terutama makanan yang kita ni dapati dari sumber hutan,
Dan dalam masa yang sama ni kita ni mau jual pelancong ataupun pelancong luar atau domestik melihat keunikan yang terdapat di daerah Tutong, especially Tutong ini memang kalau hutannya banyak terdapat sumber-sumber makanan yang boleh didapati dan boleh diperbagaikan dan ia adalah berkaitan dengan kehidupan komuniti itu sendiri lah tu. Ya, jadi sebelum kita lupa juga Puan ya, mungkin ada hidangan terbaru yang bakal dibawa dalam Pesta Gastronomi Brunei kedua pada 15 hari bulan nanti. Kami telah merancang beberapa makanan yang memang salah satunya adalah sardin kulim papa. Sardin kulim papa ni kalau tahu memang ada pokok kulim papa di Brunei memang ada. Jadi daun yang muda tu kita ni jadikan dia sebagai salad ataupun kita ni jadikan sambal dan dicampur dengan sardin, limau nipis, lada kalau suka pedas dan dicampur dengan kita ni boleh mempelbagaikan kalau mau pedas tambah lada lah, kalau mau limaunya kuat macam lah. Tapi kita ni boleh jual, selalunya kami mengoffer untuk pelawat membuat sendiri lah tu. Jadi ia adalah something yang unik yang mana kulim papa ni dalam kehidupan masyarakat kampung ia kegunaannya adalah kayunya bagi membuat pondok ataupun dulu dari membuat rumah atau jadi dibuat kayu api, dibuat sesaban dan daunnya adalah kita ni bawa sebagai salad ataupun sambalnya kita ni lah. Ya. Dan yang pasti bukan saja sardin kulim papa yang akan dikongsikan nanti ya. Kita difahamkan adanya jalil keladi. Jalil keladi ni baru je ya sebab setelah berbincang dengan pasukan Nikoponis ni ada yang memberitahu jalil keladi. Jadi tu pulang ditunggu tu jalil keladi ni sejenis macam keladi tu ada yang di dalamnya macam umbutnya kita ni tapi bukan je umbut tu pulang even saya sendiri pun belum lagi pasti benar tapi adalah satu pengalaman yang kita ni mau rasai yang mana banyak kami sendiri belajar perkara-perkara baru mengenai makanan komuniti yang kita ni belum dapat nyurang melihat secara selalu lah tu bukan selalu tapi setelah berbincang dengan pasukan Nikoponis jadi kita ni tahu terdapat berbagai makanan yang unik terutamanya komuniti di kawasan kampung di daerah Tutong ini. Ya, alhamdulillah itulah ya perkongsian beberapa menu yang insya-Allah akan dibawakan dalam food testing pada 15 Februari nanti. Sardin kulim papa, jalil keladi dan banyak lagi sebetulnya yang boleh kita ni jadikan sebagai satu sumber pengetahuan ataupun ilmu pengetahuan kita ni akan menu-menu ataupun masakan-masakan yang boleh kita ni dapatkan melalui sumber daripada hutan ya. Jadi itulah Audia mengenai Pesta Gastronomi Brunei kedua yang akan diadakan insya-Allah nanti pada 15 Februari. Dan ini juga akan diadakan bermula 13 Februari sehingga 12 Mac 2025 dengan bersempena dengan sambutan Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-41. Jadi untuk keterangan lanjut juga, habis kita juga boleh mendapatkan maklumatnya melalui Instagram Ecoponis Garden ya, dan ada juga nombor telefon yang tertera. Anda boleh menghubungi untuk mendapatkan info lebih lanjut mengenai dengan Pesta Gastronomi Brunei kedua ini. Baik, terima kasih sekali lagi kita ucapkan kepada Puan Ion ya atas perkongsiannya dan kami juga mendoakan semoga banyak impak positif yang dapat diperolehi melalui penganjuran ini dan kita ucapkan semoga berjalan dengan lancar acara yang bakal diadakan. Baik, terima kasih. Terima kasih.